بسم الله الرحمن الرحيم. تسخير البحر للعلاء بن الحضرمي رضي الله عنه. قال ابن كثير في البداية: وقال العلاء رضي الله عنه للمسلمين: اذهبوا بنا إلى دارين لنغزو من بها من الأعداء. فأجابوا إليه سريعا، فسار بهم حتى أتى ساحل البحر يركب في سفن، فرأى أن شقة بعيدة لا يصلون إليها في السفن حتى يذهب الأعداء الله، فاقتحم البحر بفراسه وهو يقول: يا أرحم الراحمين، يا حكيم، يا كريم، يا أحد، يا صمد، يا حي يا قيوم، يا حي يا محي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا أنت يا ربنا. وأمر الجيش أن يقولوا ذلك ويقتحموا، ففعلوا ذلك، فأجاز بهم الخليج بإذن الله، ويمشون على مثل رملة دمثة فوقها ماء لا يغمر أخفاف إبل، وقال: ولا يصل إلى ركب الخيل، ومسيرته للسفن يوم وليلة. فقطعه إلى الساحل الآخر، فقاتل عدوه وقهرهم واحتاز غنائمهم، ثم رجع فقطعه إلى الجانب الآخر، فعاد إلى موضعه الأول، وذلك كله في يوم انتهى. Masih lagi dalam kisah bagaimana Allah Subhanahu wa taala menundukkan laut kepada Ala bin Hadrami radhiyallahu anhu. Kata Ibnu Katsir rahmatullahi alaihi di dalam kitabnya Al-Bidayah, kata Ala radhiyallahu anhu kepada orang-orang Islam, bawa kami ke Darain, satu nama tempat di Bahrain, supaya kami dapat memerangi musuh-musuh yang ada di sana. Orang-orang Islam telah menyahut seruannya begitu cepat, dan mereka telah membentuk jemaah dan bergerak sehingga sampai ke pantai untuk mereka menaiki kapal. Dan mereka melihat sesungguhnya, maksudnya pihak sebelah sana, yakni untuk menyeberangi setelah di seberang sana jauh, dan sekiranya mereka menaiki kapal ataupun sampan, mereka tidak akan sampai ke sana melainkan setelah musuh-musuh itu sempat bergerak meninggalkan tempat tersebut. Ala radhiyallahu anhu telah terjun ke dalam laut bersama dengan kudanya, dan dia membaca doa: ya arhamar rahimin, ya hakim, ya karim, ya ahad, ya samad, ya hayy, ya muhyi, ya qayyum, ya dzal jalali wal ikram, la ilaha illa anta ya rabbana. Kemudian dia memerintahkan tenteranya supaya membaca doa yang sama dan terjun ke dalam laut. Mereka terjun, mereka telah melakukan sebagaimana perintahnya, dan mereka telah merentasi teluk tersebut, teluk Farsi, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka berjalan seolah-olah mereka berjalan di atas pasir lembut dan di atasnya ada air, dan tidak pun tenggelam tapak-tapak kaki unta mereka, dan tidak sampai pun air tersebut ke pergelangan kaki kuda-kuda mereka. Dan perjalanannya sekiranya mereka menaiki kapal atau bahtera mengambil masa satu hari satu malam untuk sampai di seberang sana, dan mereka telah mengharung dan telah sampai ke pantai di seberang sana, dan mereka telah memerangi musuh mereka, dan mereka telah mengalahkan musuh tersebut, dan mereka telah mengumpul harta-harta ghanimah. Kemudian mereka balik dan mereka merentasi jalan yang sama ke seberang sini, tempat di mana mereka telah mula tadi, dan mereka telah balik ke tempat awal mereka bergerak. Dan semuanya itu mereka lakukan dalam masa sehari sahaja. Semoga Allah Subhanahu wa taala beri taufik kepada kita untuk dapat menerima, amalkan dan sampaikan.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.